Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Muslimin muslimat sidang jemaah, para pendengar yang dikasihi sekalian, alhamdulillah, syukur kepada Allah Ta'ala. Pada malam ini kita berkesempatan sekali lagi untuk berada dalam kelas asas bahasa Al-Quran dan tadabbur Al-Quran secara online, bagaimana yang kita telah rancangkan bersama. Kita walaupun berada di tempat yang berasingan, tetapi kita berada dalam majlis yang sama online. Dan kita harapkan Allah Ta'ala memberikan barakah, rahmah, kebaikan kepada kita semua, InsyaAllah. Jemaah sekalian, mari kita mulakan majlis ilmu dengan kita membaca umul kitab dahulu. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Jemaah yang dikasihi sekalian, sebelum kita teruskan lagi kita punya perkongsian, kalau ada di kalangan jemaah yang dia ter-on-kan mikrofon, off-kan dahulu supaya kita dapat berikan laluan kepada proses merakam itu dengan lebih kemas dan teratur, insyaAllah. Jemaah sekalian, saya sengaja paparkan slide pertama ini dengan ada paparan kad identiti pemegang tauliah, iaitu Tauliah Negeri Selangor dan Tauliah Negeri Sembilan, itu Tauliah Mengajar Agama. Ya, bahasa orang, kalau kita nak build confidence kepada mereka-mereka yang ingin belajar, ingin saya nyatakan bahawa insya-Allah saya ni pun qualified ya untuk mengajar sebagaimana yang diberikan tauliah oleh pihak Jabatan Agama Islam Selangor dan Jabatan Agama Islam Negeri Sembilan. Kadang-kadang ada orang tanya, ini ada tauliah tak mengajar ni? InsyaAllah ada ya. Kalau tak ada tauliah pun, kalau kita berkongsi apa yang benar, insyaAllah orang yang ingin kebenaran pasti akan menerimanya, insyaAllah. Jemaah sekalian, sebagaimana biasa, inilah rujukan yang kita akan gunakan dari masa ke semasa untuk kita mempelajari bahasa Al-Quran dan kita ambil pelajaran dari Al-Quran. Dan saya masih lagi memberikan tumpuan untuk kita memahami bacaan-bacaan solat, supaya apa, kita mengerti dan faham apa yang kita baca dan ucapkan dalam solat. Dan di sini ingin saya kongsikan berkenaan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang menerangkan kepada kita bahawa solat adalah amalan pertama yang akan dihisab di hari kemudian besok. Bila seorang tu dia kata dia adalah orang yang beriman, adalah orang Islam, maka sudah pastilah ya, amalan akan disoal, ditanya. Hadis wa'an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, daripada Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, telah berkata dia, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, qala, telah berkata ia Rasulullah oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kata Nabi SAW, inna awwala ma yuhasabu bihil al-abdu yaumal qiyamah min amalihi salatuhu, fa in saluhat faqad aflaha wa anjah,
wa in fasadat faqad khaba wa khasira. Fa in intaqasa min faridatihi syai'un qala rabbu azza wa jalla unzuru hal li 'abdi min tatawwu' fayukammalu minha man taqasa minal faridah summa takunu sa'iru a'malihi ala hadhihi. Rawahu Tirmidzi qala haditsun hasan. Baik, saya bacakan terjemahan umum sebelum kita juga akan pelajari sepatah demi sepatah apa kata Nabi SAW yang ada dalam hadis ini. Baik, terjemahan umum. Abu Hurairah radhiyallahu anhu berkata, Rasulullah SAW bersabda, sesungguhnya amal yang pertama kali dihisab pada seorang hamba pada hari kiamat adalah solatnya. Maka jika solatnya baik, sungguh ia telah beruntung dan berhasil. Dan jika solatnya rosak, sungguh ia telah gagal dan rugi. Jika berkurang sedikit dari solat wajibnya, maka Allah Subhanahu wa taala berfirman, lihatlah apakah hamba-Ku memiliki solat sunnah. Maka disempurnakanlah apa yang kurang dari solat wajibnya. Kemudian begitu pula dengan seluruh amalnya. Hadis riwayat Tirmidzi. Ia mengatakan hadis tersebut hasan. Jadi di sini juga ada catatan hadis riwayat Tirmidzi nombor 413 dan An-Nasa'i hadis nombor 466. Al-Hafiz Abu Tahir mengatakan bahawa hadis ini sahih. Baik jemaah sekalian, itulah apa yang Nabi peringatkan kepada kita ya. Jadi bila kita mempelajari hadis, kita juga sebenarnya mempelajari bahasa Arab. Kerana hadis ini dalam bahasa Arab ya. Jadi nak faham hadis ni, mari kita perhatikan apa makna sepatah-sepatah ya. Wa an Abi Hurairah, wa tu dan ya, wa dan an dari. Daripada ya Abi Hurairah, ini nama sahabat Abi Hurairah radhiyallahu anhu telah redha oleh Allah daripadanya ya. Jadi Allah redha kepadanya anhu. Qala, telah berkata dia ya, telah berkata oleh Abu Hurairah atau Abi Hurairah. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Qala ni telah berkata ia Rasulullah oleh Rasul Allah sallallahu alaihi wasallam. Apa kata Rasul? Inna sesungguhnya ya, inna sesungguhnya awal yang pertama, yang mula-mula, ma apa yang yuhasabu, ia dihisab. Ia dihisab maknanya ia dihitung, ia dikira. Bihi, bi dengan hi-nya, al-abdu, hamba itu seseorang hamba Allah lah. Al-abdu maknanya hamba Allah tu. Hamba itu hamba Allah, mana orang yang beriman, orang Islam. Yaumal qiyamah, yauma hari al-qiyamati, hari kiamat. Mana di hari kiamat besok yang mula-mula disoal, dihisab, dihitung min daripada amalan hinya. Daripada amalannya yang mula dihisab, mula dihitung, solathunya. Jadi amal yang mula-mula akan disoal, akan ditanya, dah solatnya. Maka jika soluhat, telah baik ia. Ini kita soleh ya, telah baik ia. Maknanya bila solat tu telah baik,
Maknanya solat itu diterima oleh Allah Ta'ala. Solat tu kalau bahasa kita lulus di sisi Allah Ta'ala diterima. Faqad, fa maka qad sesungguhnya, aflaha, aflaha mana telah berjaya ia. Kan kita kalau baca atau dengar adzan hayya 'alal falah, mani menuju kejayaan, mana aflaha telah berjaya ia. Wa anjaha, wa dan anjaha. Anjah juga mana telah berjaya atau telah beruntung. Jadi an-najah juga maknanya orang yang berjaya. Orang yang beruntung, orang yang berjaya, orang yang menang. Kalau kita aflaha, boleh kita terjemahkan apa? Menuju kejayaan. Anjaha boleh telah menang ia. Berjaya dan menang. Wa dan in jika, dan jika fasadat, fasadat mana telah rosak ia. Jadi solat tadi bila dihisab, bila dihitung, maka tak diterima ataupun fasad. Fasad ni ada rosak. Rosak, fasad, kita biasa dengar fasad, fasad kerosakan. Jadi telah rosak ya. Faqad, fa maka qad sesungguhnya. Khaba, khaba mana telah binasa ya. Wa khasira, wa dan khasira telah rugi ya. Jadi binasa dan rugi. Jadi kalau solat rosak tak diterima, maka orang tu orang yang binasa dan rugi. Fa'in, fa tu maka in jika intaqasa telah berkurang, telah kurang ia. Telah kurang ia min daripada faridati kewajipan atau fardu, maka jika ada kurang fardu ataupun wajib, hinya syai'un sesuatu. Jadi kalau ada kekurangan pada solat tadi, ada kekurangan, solatnya dibuat tapi tak sempurna, ada kurang. Jadi daripada yang fardu tu tak sempurna, tak lengkap. Qala, berkatalah Ar-Rabbu oleh Tuhan itu, Azza wa Jalla, itu yang maha mulia dan maha tinggi, Allah Ta'ala, Allah yang Azza wa Jalla, yang maha mulia dan juga yang maha tinggi. Jadi Allah Ta'ala kata, unzuru, unzuru, lihatlah oleh kamu, perhatikanlah oleh kamu, hal, adakah, apakah, hal ni pertanyaan, adakah, apakah, li bagi, abdi, hambaku. Jadi abdi, ya tuku, li bagi abdi, hamba, ya tu ku, hambaku, min daripada tatawu'in. Tatawu' makna apa? Maaf. Tatawu' makna amalan yang sunat. Ada tak solat-solat sunat, amalan-amalan yang boleh melengkapkan yang wajib tadi. Jadi solat sunat ada tak? Solat fardu dah apa? Dah tak sempurna, maka ada tidak solat-solat sunat yang dikerjakan? Fa maka yukammalu, ia melengkapkan, ia mencukupkan, min daripada hanya, ia mencukupkan daripadanya, ma apa yang intaqasa, intaqasa makna telah kurang ia. Min daripada, min daripada al-faridati, wajib itu, kewajipan itu. Maka bila ada kekurangan daripada yang fardu, maka Allah Ta'ala suruh tengok, ada tak hamba ku ni mengerjakan yang sunat.
Maka yang sunat itu melengkapkan, mencukupkan apa yang kurang daripada yang fardu. Summa, kemudian takunu, ia adalah, ia jadi, atau bahasa kita kemudian adalah sairu, seluruh a'malihi, amal-amal inya, ala, atas, hadha, ini. Jadi mengenai apa yang disebut dalam yang akhir ayat ni, jadi ada penjelasan daripada para ulama menerangkan bahawa kalau dah solat itu diterima, maka amal-amal yang lain pun akan diambil kira, ya. Sebagaimana kita kata pendekatan terhadap ibadah solat tadi. Tengok mana yang wajib. Kalau yang wajib itu tidak sempurna, ada kurangnya, tengok ada tak yang sunat untuk melengkapkannya, ya. Begitulah amal-amal yang lain akan dicek oleh Allah Ta'ala. Tapi kalau dah solat pun gagal, maka yang wajib itu gagal, maka yang lain tak diambil kira, ya. Jadi untuk itu, inilah yang kita nak menjaga ibadah solat kita supaya dia jadi dengan lebih sempurna apa yang kita kerjakan. Jangan sampai fasad, mana rosak, solat tak diterima, ataupun disebabkan rosak kenapa? Kerana keimanan itu sendiri dah rosak. Alangkah ruginya, ya. Jadi dalam hal ini kita kena faham keimanan sangat penting. Dengan keimanan yang benar, ya, kita melaksanakan amal-amal soleh. Kenapa? Kalau keimanan itu rosak, maka amalan-amalan tak akan diterima langsung oleh Allah Ta'ala. Jadi kalau orang-orang yang tidak beriman, segala amal yang dibuat tak dikira sebagai amal soleh, kan tak ada iman. Kalau orang kafir, rugi. Begitu juga kalau orang munafik, ya, orang munafik adalah keimanan yang rosak. Maka kita tak mau kita ni jadi orang munafik, na'udzubillah. Maka kita kena jaga iman kita supaya jangan rosak iman. Kemudian kita pun kena jaga amal kita supaya amal itu dibuat dengan sempurna. Semoga ianya diterima oleh Allah Ta'ala. Kalau ada kekurangan-kekurangan pada amalan-amalan yang fardu, maka amalan-amalan yang sunat yang kita buat semoga dapat menampung kekurangan yang ada pada yang fardu. Baik solatnya maupun amal lain, contohnya macam kita punya amalan puasa, ya. Ada puasa yang fardu, kemudian ada juga puasa-puasa sunat. Yang kita mohon supaya Allah Ta'ala terima dan amalan-amalan yang sunat melengkapkan yang fardu. Itulah sedikit mukadimah berkenaan dengan solat. Pentingnya kita mendalami apa yang kita laksanakan dalam solat. Baik jemaah sekalian, pada kesempatan kali ini saya ingin kongsikan dengan kita semua bacaan doa iftitah dalam solat. Baik, kesempatan dahulu kita telah pun meneliti bacaan yang wajib dalam solat, iaitu bermula dengan suratul Fatihah, kemudian bacaan tahiyat akhir. Dan kita tahu, ya, kalau yang wajib dalam solat, yang wajib dibaca bermula dengan takbiratul ihram, kemudian bacaan suratul Fatihah, tahiyat akhir dan salam. Kemudian bacaan-bacaan lain dalam solat adalah bacaan yang sunat, ya, tetapi perbuatan-perbuatan yang wajib banyak yang lain, ya, tapi kita meneliti kepada bacaan kali ini, ya. Maka kali ini kita nak meneliti doa iftitah yang sering kita baca dan apa makna dia. Dan di sini kita paparkan, ya, teks dalam bahasa Arab. Baik, kita tengok sama-sama. Ini doa iftitah. Allahu Akbar kabira, walhamdulillahi kathira, wa subhanallahi bukratan wa asila.
Inni wajjahtu wajhiya lilladzi fatara as-samawati wal ard hanifan musliman wa ma ana minal musyrikin. Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la syarika lahu wa bidzalika umirtu wa ana minal muslimin. Ini adalah versi yang umum dibaca. Kadang-kadang ada sedikit berbeza dalam bentuk beberapa kalimat yang kadang-kadang kita baca lain sikit. Tapi pada umumnya beginilah bacaan doa iftitah yang sering kita baca. Baik, terjemahan umum ini saya paparkan juga sebelum kita meneliti makna setiap kalimah dalam setiap ayat. Baik, daripada awalnya, Allah Maha besar dengan segala kebesarannya. Segala puji bagi Allah dengan pujian yang banyak. Maha suci Allah sepanjang pagi dan petang. Sesungguhnya aku menghadapkan mukaku kepada yang telah menciptakan langit dan bumi dengan keadaan lurus dan berserah diri, dan bukannya aku termasuk dalam golongan musyrik. Sesungguhnya sembayangku, ibadatku, hidupku dan matiku hanyalah untuk Allah semesta alam. Tiada sekutu baginya, kerana itu aku rela diperintah. Dan aku ini adalah golongan orang yang menyerah diri. Inilah terjemahan umum doa iftitah yang sering kita baca. Mari kita meneliti makna setiap kalimat dalam doa iftitah. Jadi saya bukakan dia punya terjemahan perkatanya. Baik, ini adalah terdahulu punya perkongsian. Kita tengok doa iftitah. Baik, jemaah sekalian, kita perhatikan daripada awal. Allahu akbaru kabiran. Allahu Allah. Akbar, yang maha besar. Akbaru juga yang paling besar. Jadi kalau akbar ini kalimat isim yang maha besar. Jadi perkataan maha kita ni yang paling lah yang teramat. Kalau dalam bahasa Arab disebut isim tafdil. Isim yang menunjukkan kelebihan, paling. Kabiran, kabiran hal keadaan besar. Jadi Allah yang maha besar dengan keadaan kebesarannya, dengan sebesar-besarnya. Allahu akbar kabiran. Allah yang maha besar. Kabiran, hal keadaan segala kebesaran dengan sebesar-besarnya. Itulah maksudnya. Walhamdulillahi katsiran. Wa tu dan wa dan alhamdu, puji-pujian itu. Dan puji-pujian itu lillahi, bagi Allah. Dia ada kalimah li, kemudian ada kalimah Allah. Jadi li bagi Allahi Allah. Katsiran, hal keadaan yang sangat banyak. Puji-pujian bagi Allah dengan pujian-pujian yang sangat banyak. Katsiran, hal keadaan yang sangat banyak. Seterusnya, wa subhanallahi bukratan wa asila. Wa dan subhanallah, maha suci Allah. Subhana, maha suci. Allahi Allah, maha suci Allah. Bukratan, pagi, waktu pagi. Maha suci Allah pada waktu pagi. Wa dan asilan, waktu petang. Jadi asilan, keadaan waktu petang.
Maha suci Allah dalam semua keadaan, baik waktu pagi dan juga waktu petang. Maha suci Allah Ta'ala. Jadi kita mulakan dengan ucapan memuji-muji Allah. Allah Maha Besar dengan segala kebesarannya. Walhamdulillahi kathiran, dan puji-pujian Allah. Puji-pujian bagi Allah dengan pujian-pujian yang banyak. Dan Maha suci Allah dalam semua keadaan, baik waktu pagi maupun pada waktu petang. Jadi kita mulakan ucapan memuji dan mengagungkan Allah Ta'ala. Selepas tu, wajah tu. Jadi perkataan wajah, maknanya telah menghadapkan wajah oleh aku. Tu aku. Ini fa'il madhi. Wajah telah menghadapkan. Telah menghadapkan apa? Telah menghadapkan wajah oleh aku. Telah menghadapkan oleh aku. Wajhiya, wajahku. Wajhiya, wajahku. Ku tu ya. Di wajah tu ni fa'il. Telah menghadapkan wajah oleh aku. Wajhiya, wajahku ni isim. Jadi kalau kita terjemah secara umumnya, telah menghadapkan olehku wajahku. Kita menghadapkan wajah kita. Maknanya jiwa raga kita ni kita hadapkan lilladzi, li bagi, alladzi yang, bagi yang, bagi dia yang, alladzi itu yang bagi satu pihak. Jadi bagi dia yang fatara telah mencipta ia. Fatara telah mencipta oleh ia. Ini fi'il madhi. Telah mencipta oleh ia as-samawati, langit-langit itu. Langit-langit itu, wa dan al-ard, bumi itu. Al-ard, bumi itu. Jadi kita hadapkan wajah kita, jiwa raga kita, jiwa kita ni kepada dia yang telah menciptakan langit-langit dan bumi. Jadi kita menghadapkan diri kita ni kepada Allah Ta'ala yang telah menciptakan langit-langit dan bumi. Hanifan. Jadi dalam keadaan hanifan. Hanifan makna keadaan yang lurus. Hanifan, lurus, tulus, hanifan. Hal keadaan lurus. Musliman. Musliman hal keadaan menyerah diri. Jadi hanifan. Keadaan lurus, musliman, orang yang menyerah diri. Jadi kita menghadapkan jiwa raga kita, kita hadapkan menghadap Allah Ta'ala. Dalam keadaan kita lurus ataupun tulus, ikhlas dan menyerah diri kepada Allah Ta'ala. Wama, wa dan ma tiadalah, wa dan ma tiadalah. Ana, aku atau saya, min, mina, daripada al-musyrikina, orang-orang yang syirik itu. Orang-orang yang berbuat syirik. Jadi kita melafazkan ucapan bahawa dan tidaklah aku daripada golongan orang-orang yang berbuat syirik. Itu menyekutukan Allah Ta'ala. Kita bukan daripada golongan orang yang syirik kepada Allah Ta'ala. Wa ma ana minal musyrikin, dan tidaklah aku daripada golongan orang-orang yang berbuat syirik kepada Allah. Jadi kita pun kena ada ilmu bagaimana orang yang berbuat syirik kepada Allah Ta'ala, supaya kita jangan jadi golongan musyrik, orang yang menyekutukan Allah Ta'ala. Inna sesungguhnya, salati, salatku. Salati, salatku, mana ku tu ya, salati, salatku, wa dan nusuki,
nusuki ibadahku. Ya, ibadahku. Kan ada ya di situ, ku. Nusuki, ya, ibadahku. Jadi perkataan nusuk ni juga maksud ibadahku. Ya, kita terbiasa dengar kalau nusuk ni adalah ibadah, amalan-amalan dalam mengerjakan haji, nusuk. Ya. Jadi umumnya nusuki bukannya haji saja, bahkan ibadah yang umum. Jadi ibadahku wa dan mahyaya, kehidupanku, ya, hidupku, kehidupanku, ada ya tu, ya, wa dan mamati, matiku ataupun kematianku, hidupku dan matiku, lillah, li bagi Allah, ya Allah. Jadi ini kita punya pengakuan, ya, kita punya lafaz, kita menyatakan solatku, ibadahku, hidupku, matiku, lillah, bagi Allah. Li juga makna li, untuk Allah, kerana Allah, lillah, bagi Allah, untuk Allah, kerana Allah. Hidup mati kita untuk Allah, kerana Allah, bagi Allah. Allah Rabbil Alamin. Rabbi, Rabb, Tuhan yang mencipta dan mentadbir. Ya, perkataan Rabb, Tuhan yang mencipta dan mentadbir al-alamina, sekalian alam itu. Al-alamina, sekalian alam itu. Jadi alam, dulu kita telah meneliti dalam surah Al-Fatihah, ada yanun menunjukkan banyak. Ya, alam, sekalian alam itu. Allah adalah Rabbil Alamin. Dialah Tuhan yang mencipta dan mentadbir sekalian alam itu. La syarika lahu. La tiada, syarika, syirik, sekutu. Syirkah, jadi syarika, sekutu. Tiada sekutu. Lahu, lam tu bagi, hu, nya. Tiada syirik bagi Allah Ta'ala. Tiada sekutu bagi Allah Ta'ala. Wa, dan bidzalika, bi dengan, dzalika itu, dan dengan itu, boleh juga dalam terjemahan dan dengan demikian itu, dan dengan itu, umirtu telah diperintah akan daku. Umirtu ni fi'il madhi majhul, telah diperintah akan daku. Aku telah diperintahkan. Tu aku. Umir tu telah diperintah aku. Telah suruh aku. Ya. Wa dan ana aku atau saya, min daripada al-muslimina, orang-orang yang menyerah diri itu. Orang muslim itu makna apa? Orang-orang yang menyerah diri itu. Orang yang patuh, yang tunduk kepada Allah. Tunduk kepada perintah Allah. Jadi kita baca tadi, wa bidzalika umirtu, dan yang dengan itu telah diperintah aku, dan aku wa ana minal muslimin, dan aku daripada orang-orang yang muslimin, mana orang yang menyerah diri itu. Jadi jemaah sekalian, itulah dia, ya, bacaan dalam doa iftitah. Jadi kita ulang balik sekali lagi, ya, supaya kita menghadamkannya dengan lebih mendalam. Ya. Allahu akbaru kabir. Jadi baris ni tak ditanda. Tadi ini apa? Sebutannya Allah, ya, Allahu akbaru kabir. Jadi kita orang Melayu tu biasa baca Allahu akbar kabira. Tapi sebenarnya kalau ikut baris Allahu akbaru kabira, itu dengan lebih sempurnalah sebutannya. Allah yang maha besar dengan segala kebesarannya, ataupun dengan sebesar-besarnya. Allahu akbar kabira. Allah akbar yang maha besar, kabiran
dengan segala kebesarannya ataupun dengan sebesar-besarnya. Walhamdulillahi katsiran, dan puji-pujian itu bagi Allah katsiran, dengan keadaan yang sebanyak-banyaknya. Dengan keadaan yang sebanyak-banyaknya. Wa subhanallahi bukratan wa asila, dan maha suci Allah. Maha suci Allah, maknanya tiada syirik, tiada sekutu bagi Allah. Maha suci Allah Ta'ala daripada segala kekurangan, segala kelemahan. Itu maknanya maha suci Allah. Bukratan wa asila, dalam semua keadaan, baik pagi maupun petang. Maha suci Allah sepanjang masa, pagi dan petang, dalam semua keadaan, semua masa, semua ketika. Maha suci Allah. Allah maha suci dia daripada segala sifat kelemahan, kekurangan, ketidaksempurnaan. Maha suci Allah. Ya, tidak kita buat syirik kepada Allah Ta'ala. Jadi subhanallah. Kita selalu baca wajah tu saja. Tapi sini ada inni. Tak apa. Inni sesungguhnya aku. Kalau tak baca inni pun tak apa. Kita baca wajah tu wajhiya lilladzi fataras samawati wal ardh. Boleh, tak ada masalah. Ini sesungguhnya aku, wajah tu telah menghadap oleh aku, wajhiya wajahku. Sesungguhnya aku hadapkan wajahku. Jadi bila kita dalam sudut bahasa, muka kita, wajah kita ni menunjukkan diri kita sendiri. Seluruh jiwa raga kita. Dan kita pun selalu cakap air muka, jaga air muka. Jadi bukan ada air pun dekat situ, tapi maksudnya apa? Maruah kita, kehormatan kita, jiwa raga kita. Jadi bila sebut wajah tu adalah diri kita sendiri. Telah menghadapkan oleh aku, akan wajahku kita hadapkan kepada siapa? Lilladzi fataras samawati wal ardh, bagi yang telah menciptakan langit-langit dan bumi itu. Maka kita dalam solat, kita sedang menghadap. Kita sedang memberikan tumpuan perhatian jiwa raga kita itu kepada Allah Ta'ala. Kita bercakap-cakap kepada Allah. Kita berdiri menghadap Allah Ta'ala. Rokok dan sujud kita juga lillah. Jadi kita menghadapkan jiwa raga kita, diri kita ni, baik secara fizikalnya, juga pikiran kita, perasaan kita, jiwa kita, kita hadapkan kepada Allah Ta'ala. Hanifan, dalam keadaan lurus. Hanifan, lurus, tak ada bengkang-bengkok. Begitu juga maksudnya apa? Dengan penuh ikhlas, tulus ikhlas. Hanifan, itu adalah lurus. Lurus bukan secara fizikal saja, sebenarnya lurus dari segi kejujuran kita. Musliman, menyerah diri. Jadi musliman, orang yang tunduk patuh, menyerah diri. Wama ana minal musyrikin, dan tiadalah aku daripada, wa dan ma tiadalah ana aku, min daripada al musyrikina, orang-orang yang buat syirik. Itu sebab penting dalam kehidupan kita, kita kena menjaga iman kita supaya keimanan yang bersih, yang benar, yang diterima oleh Allah Ta'ala. Dan jangan kita rosakkan keimanan kita dengan syirik. Baik syirik dengan perkataan, syirik dengan perbuatan, syirik dengan i'tikad, pemikiran. Maka kena jaga. Jangan rosakkan keimanan. Wa ma ana minal musyrikin. Inna, sesungguhnya, solati, solatku. Sesungguhnya solatku. Wa nusuki, wa dan nusuki, ibadahku. Wa dan mahyaya, dan kehidupanku. Wa dan mamati, kematianku. Hidup matiku lillah, bagi Allah. Ini kita punya ikrar, penyerahan diri kita.
Ya, pengakuan kita. Ya Allah, solatku, ibadahku, hidupku, matiku, lillah, bagimu ya Allah. Keranamu ya Allah. Allah Ta'ala, Rabbil Alamin. Tuhan yang telah mencipta, mentadbir, Rabb, ya. Tuhan yang mencipta dan mentadbir al-alamina, sekalian alam itu. Maka ini pun satu perkara yang sangat besar ni, ya. Bahawa kita menyatakan pendirian kita, pegangan kita, ikrar kita, lafaz janji setia kita, solatku, ibadahku, hidupku dan matiku lillah, kerana Allah. Maka perlu kita terjemahkan dalam bentuk amalan kehidupan. Sebagaimana ayat yang sebelum tu, hanifan musliman, keadaan lurus, menyerah diri, wa ma ana minal musyrikin. Kemudian la syarika lahu. Ini pengulangan lagi. La tiada syarika, syirik, lahu baginya, bagi Allah Ta'ala. Tiada syirik bagi Allah. Tidak kita berbuat syirik kepada Allah. Tiada sekutu bagi Allah Ta'ala. Itu sebab kita kena faham dalam kehidupan ni, kita mestilah benar-benar menjaga, ya, keimanan kita, pegangan hidup kita. Jangan kita berbuat syirik kepada Allah Ta'ala. Baik syirik cara tradisi, ataupun khurafat, ataupun syirik cara jahiliah, maupun syirik cara moden. Orang kata ada syirik jahiliah moden. Syirik apabila manusia mengatakan Allah tu maha bijak, tapi pada masa yang sama mungkin dia meletakkan makhluk juga sama bijak, menyamakan dengan Allah Ta'ala. Contoh-contoh yang berlaku apabila manusia mengatakan syariat Allah bagus, pada masa yang sama dia terima syariat, peraturan-peraturan manusia dengan mengenepikan syariat Allah. Ini bahaya. Ataupun menyamakan sama baik dengan peraturan Allah, ataupun dia kata syariat peraturan manusia lebih baik daripada peraturan Allah. Itu bahaya, ya. Jangan kita buat syirik begitu. Na'udzubillah. Wa bidzalika umirtu. Wa dan bi dengan dzalika itu, dengannya demikian itu, umirtu, telah diperintah aku. Jadi kita diperintahkan supaya jangan buat syirik kepada Allah Ta'ala. Dalam Al-Quran ada Allah berkata, inna syirka la zulmun azim. Sesungguhnya syirik itu, sesungguhnya dia adalah kezaliman yang besar, ya. Dan kalau orang yang dia buat syirik kepada Allah Ta'ala, maka itu dosa yang Allah Ta'ala tak akan ampunkan. Bila orang tu dia berbuat syirik kepada Allah Ta'ala, maka hentikan, ya. Jangan teruskan kehidupan sebagai orang musyrik. Bertaubatlah, masuk Islam, dan jadi orang yang sungguh-sungguh berpegang kepada ajaran Islam. Jangan ulangi amalan-amalan kesyirikan, ya. Bagi orang yang kafir, mereka tinggalkan amalan-amalan syirik, menyembah berhala ataupun menyembah manusia, maka bertaubat kepada Allah Ta'ala, maka insya-Allah orang kafir masuk Islam, Allah ampunkan dosa-dosa yang lepas. Jangan diulangi perbuatan syirik. Apatah lagi kalau dah jadi orang Islam, jangan sekali-sekali dia buat syirik kepada Allah Ta'ala. Wa ana minal muslimin, dan aku minal muslimin, daripada orang-orang yang menyerah diri kepada Allah Ta'ala. Wa dan ana, aku, min daripada al-muslimina, orang-orang yang muslim. Muslim maknanya orang yang menyerah diri kepada Allah Ta'ala. Jadi jemaah sekalian, itulah dia, ya, bacaan doa iftitah yang kita baca setiap hari. Jadi kalau kita dah tahu makna dia, maka kita bacalah dengan
penuh tertib, penuh pengertian, dengan kefahaman, dengan tenang. Sebab apa? Kita bercakap-cakap kepada Allah Ta'ala di awal ya, bacaan solat. Ini dipanggil doa iftitah. Selepas kita takbiratul ihram, maka kita baca doa pembukaan. Iftitah ni mana? Pembukaan. Doa di awal pembukaan solat. Lepas kita baca doa iftitah, baru kita baca suratul Fatihah. Surah pembukaan pula. Tadi doa pembukaan, lepas tu baru suratul Fatihah. Seterusnya barulah bacaan-bacaan surah-surah pilihan. Jadi inilah apa yang kita baca selalu dalam doa iftitah. Sebenarnya begitu mendalam makna dan pengertian dia. Baik, kita ada lagi lebih kurang 10 minit lagi. Mari kita meneliti pula sedikit kawaid bahasa Arab supaya kita tambah sedikit lagi apa yang kita baca dalam kitab. Kitab apa? Kitab kawaid bahasa Arab. Baik, jemaah sekalian, dalam kesempatan dahulu sebenarnya kita telah meneliti isim isyarah. Isim isyarah tu kita telah faham kalau nak kata perkara yang dekat, ini kita kata hadza. Kalau yang jauh, zalika itu. Jadi kalau untuk kalimat muannas, hadza menjadi hadhihi, ini juga. Kalau muannas itu tilka. Jadi kalau nak menunjuk kepada yang banyak, pada dua, hadza menjadi hadzani untuk muzakkar. Kalau muannas nak sebut ini dua, hatani. Kalau satu hadhihi, kalau dua hatani. Kalau nak sebut itu dua, zanika. Kalau satu zalika, tapi kalau dua zanika. Itu untuk muzakkar. Kalau untuk muannas nak sebut itu tilka. Kalau untuk dua, tanika. Tanika. Jadi ada sedikit catatan yang kita nak bacakan. Bila isim yang ditunjuk itu adalah jamak, lebih dari dua, maka bila isim itu adalah jamak lebih dari dua, dan kalau isim itu tidak berakal, ghairi aqlin, tak berakal, baik isim muzakkar maupun muannas. Kalau nak kata hadhihi, kalau ini dia menggunakan hadhihi, yang dekat. Kalau yang jauh, tilka. Ini dipanggil nak menyebut isim muzakkar yang dipanggil apa? Bila jamak. Kalau banyak-banyak, bila sebut yang banyak-banyak, yang tak berakal, maka dia menggunakan hadhihi, ini. Kalau jauh, tilka. Walaupun dia panggil muannas dan muzakkar. Jadi dia bila banyak itu baik muzakkar atau muannas, kalau dekat hadhihi, kalau jauh tilka. Seolah-olah semuanya muannas. Jadi contohnya di sini kan kutubun. Ini kitab-kitab. Jadi bila kitab-kitab yang banyak dekat, dia pakai hadhihi, seolah-olah kalimat ni semua jadi muannas. Tilka untuk itu bila jauh. Walaupun dia banyak, tapi dia tilka kutubu. Jadi yang tak berakal seolah-olah semuanya jadi perempuan, benda-benda itu. Bila isim ditunjuk itu adalah berakal,
maka baik isim muzakkar maupun isim muannas, maka bila banyak dia menggunakan haula'i ini. Ini yang dipanggil apa? Isim jamak. Ya. Isim yang banyak bila berakal yang dekat, maka dia seolah-olah dia sini semua muzakkar. Haula'i. Ya, dekat. Ya, baik muzakkar maupun muannas. Jadi yang berakal. Bila yang berakal tu digunakan haula'i. Kalau yang jauh, ulaika. Ulaika. Ya. Jadi ini isim tu yang kita kata nak kena faham. Bila isim tu maknanya noun, nama yang kelompok yang berakal. Maka baik muzakkar maupun muannas. Bila banyak, maka penggunaan isim isyarah tu. Ini yang dipanggil dipanggil apa? Seolah-olah semuanya kalimat muzakkar. Haula'i, mereka ini, macam haula'i talibatun. Jadi kedua-dua ni menggunakan haula'i. Haula'i. Kalau yang berakal. Kalau jauh, ulaika. Ulaika tullab. Jadi untuk kalimat muzakkar pun menggunakan ulaika, untuk kalimat muannas pun sama, ulaika talibatun. Jadi di sinilah penggunaan ulaika ni common untuk ramai, baik laki-laki maupun perempuan. Kalau dekat pun sama, baik laki-laki maupun perempuan, penggunaan haula'i. Jadi mereka ni, baik laki-laki maupun perempuan, dia menggunakan haula'i. Ya. Jadi inilah bab yang tricky sikit, yang kadang-kadang kalau first time macam agak susah nak dipahami. Tapi yalah, apa-apa pun kita kata kena ponder. Ponder tu makna apa? Perhatikan apa maksud yang ada di dalam apa ayat-ayat ni tadi. Jadi kita tadi pun membincangkan isim isyarah. Jadi isyarah tu kata tunjuk. Jadi kata tunjuk tu kalau nak sebutkan yang dekat, hadza, ini, ni untuk satu kan, hadza kitabun. Kalau nak tunjuk jauh, dzalika, itu. Jadi di sini dibuatkan contoh. Ini untuk kalimat muzakkar. Tapi kalau muannas, hadza menjadi hadhihi. Untuk satu sebuah majalah, itu yang kita kata bezanya. Kenapa? Majalatun ini ada ta marbutah menunjukkan muannas, jadi hadhihi. Kalau itu bagi muannas, tilka. Contohnya tilka majallatun, majallah. Jadi majalah itu juga muannas. Jadi kan beza tu, kalau muannas sebutannya hadhihi dengan tilka. Jadi yang kita baru cover tadi nak fahamkan yang untuk apa? Untuk jamak. Jamak untuk banyak-banyak. Jadi kita kembali kepada apa yang kita bincang tadi. Bila isim yang menunjukkan adalah jamak. Jamak ni plural. Itu dia tadi. Kalau plural, jamak itu lebih dari 2, mana 3 dan ke atas. Bila isim tu tak berakal. Contohnya benda-benda yang tak berakal macam apa? Kitab, kerusi, kereta. Jadi kalau banyak tak berakal, maka menggunakan hadhihi untuk yang dekat dan menggunakan tilka untuk yang jauh. Ini yang tidak berakal. Tak berakal
dan dia banyak. Okey. Jadi itu tadi dibuatkan contoh kutubun. Ini jamak bagi kitabun. Jadi buku. Nak sebut buku banyak, dekat hadhihi. Kalau nak sebut buku-buku banyak, jauh, tilka kutubun. Jadi begitu juga kalau ini sebab kalimat ni dia panggil kalimat mudzakkar. Kalimat muannas bila banyak ghair aqil pun sama. Hadhihi majalatun. Majalah. Ini muannas banyak tapi dekat. Kalau majalah-majalah yang jauh banyak juga menggunakan tilka. Jadi baik muannas atau muzakkar bila banyak maka kalau jauh tilka. Ini tilka. Baik. Kemudian yang kita cover tadi, kalau yang banyak tapi dia berakal. Ini yang bab ni tadi kita ulang balik ya. Kalau berakal kemudian dia banyak. Ini jamak lah. Tak kira lah laki-laki maupun perempuan. Ya. Dia kata baik isim muzakkar ataupun muannas, maka nak sebut ini haula'i. Menunjukkan dekat. Ya. Kalau jauh ulaika. Ini untuk apa? Jamak yang berakal. Jadi haula'i untuk laki-laki tulab bila dekat. Begitu juga untuk perempuan haula'i ya, untuk isim muannas. Jadi common sama. Baik laki-laki maupun perempuan bila dekat dia menggunakan haula'i ya. Kalau yang jauh itulah dipanggil tak kira laki-laki maupun perempuan bila yang berakal ulaika ya, ulaika tullabun ya, ulaika talibatun. Baik, untuk kawaid bahasa Arab untuk malam ni sampai situ je lah. Nanti ada kesempatan lain. Di pesan sini ingat jangan melangkah ke halaman selanjutnya sebelum mengerti pelajaran di atas dan menghafal semua kosakata yang baru anda temukan. Jadi jemaah sekalian, apa yang saya kongsikan di dalam kawaid bahasa Arab ni sebenarnya ada dalam aplikasi ya, aplikasi Android, dan dulu saya pernah kongsikan ya, yang saya kata kalau suka anda bolehlah ya, boleh ni download sendiri. Saya tunjukkan perisian dia. Ini dia. Jadi kalau buka dekat Play Store ya, ada dipanggil aplikasi je, belajar bahasa Arab lengkap. Ini dia punya ikon dia. Jadi apa yang kita bincang-bincang tadi dekat kata tunjuk, isim isyarat. Jadi kalau dibaca dengan kita baca dengan pemahaman ayat demi ayat, maka apa yang telah saya kongsikan tadi moga-moga dapat difahami dengan lebih tepat dan mendalam. Jadi insyaAllah dalam kesempatan lain kita akan masuklah tajuk berikutnya, isim mausul. Jadi dalam bahasa Al-Quran ini adalah kita kata dia punya tata bahasa Arab, kawaid tata bahasa Arab. Dan sebagaimana yang kita telah kongsikan tadi dalam bacaan-bacaan solat, kita temui perkataan-perkataan yang sama ya, berulang-ulang dalam kita kata bentuk-bentuk yang mungkin telah kita ulas tadi ya.
Jadi begitulah ya, kalau kita tengok dalam hadis pun sama, akan ada perkataan-perkataan yang terkait dengan kawaid bahasa Arab yang kita pelajari dari masa ke semasa. Jadi sebagai kita kata penutup ya, kita ulangi apa yang kata Nabi SAW berkaitan dengan solat ya. Inna awwala ma yuhasabu bihil abdu yaumal qiyamah min amalihi salatuhu ya, kata Nabi SAW, sesungguhnya awal-awal yang mula-mula apa yang yuhasabu, ia dihisab, ia disoal, ia ditanya, ia dihitung dengannya akan seorang hamba itu di hari kiamat daripada amalannya solatuhu, solatnya. Maka yang mula-mula disoal, ditanya kepada seorang hamba itu adalah perihal solatnya ya. Ini bila orang tu kata dia orang beriman ya, orang yang Islam, maka ditengok pula amalnya. Tapi kalau iman pun rosak, iman pun tak ada, maka yang lain-lain tu tak diambil kira langsung. Bila dah ada kata dia orang beriman, kata dia orang Islam, maka Allah nak cek amal perbuatannya pula. Maka di soal mula-mula dicek, dihisab adalah solatnya. In salahat, maka jika telah baik ia, makna telah baik solatnya, telah eloklah, faqad aflaha, maka telah berjaya ia. Ya, telah wa anjaha, dan telah beruntunglah ia. Maka kita nak jadi orang yang berjaya dan untung. Wa in fasadat, dan jika telah fasad ia, telah rosak solatnya, tak diterima, gagal, faqad khaba wa khasira, maka telah binasa dia dan telah rugilah dia. Kerana apa? Kerana solatnya sendiri dah fasad, tak diterima oleh Allah Ta'ala. Jadi kita nak jaga cukup 5 waktu sehari semalam, dan kita lakukan yang fardu itu dengan bersungguh-sungguh. Kalau ada kekurangan yang fardu, fa inin taqasa min faridatihi syai'un, maka jika telah kuranglah daripada fardunya sesuatu, qala rabbu, berkatalah oleh Allah Ta'ala, ar-rabbu azza wa jalla, Allah kata apa? Unzuru, lihatlah kamu. Allah perintah malaikat yang mengecek, memeriksa, menimbang amal, mengecek catatan amal. Hal li abdi, adakah bagi hambaku min tatawu'in, daripada amalan yang tatawu', amalan yang sunat, volunteer punya basis, maknanya amalan yang tidak fardu, solat yang tidak fardu, solat sunat. Ada tak? Bila dicek, ada. Fayukammalu minha, maka ia mencukupkan, melengkapkan daripadanya man taqasa minal faridah, apa yang telah kurang ia daripada yang wajib, yang fardu. Jadi Nabi pesan kat kita, nanti Allah akan suruh malaikat cek ada tak solat-solat sunatnya. Kerana apa? Solat-solat sunat itu menampung kekurangan solat-solat fardu. Summa takunu sa'iru a'malihi ala hadha, kemudian ia jadilah, ia adalah sekalian amal-amalnya atas ini. Jadi bila sebut atas ini ada banyak tafsiran. Satu, maknanya bergantung kepada solat. Kalau solat diterima, yang lain pun akan diambil kira. Tapi kalau solat pun dah tak diterima, gagal, dikhawatiri amal-amal yang lain pun gagal diambil kira untuk dihisab. Maknanya awal-awal lagi dah kecundang, tak mau kita begitu. Itulah jemaah sekalian yang sempat pada malam ini. Semoga perkongsian kita ada manfaat kebaikannya, dan ini adalah sebagai rancangan untuk kita meneliti dengan lebih mendalam. Jangan jadikan pertemuan ini the only effort,
Tetapi jadikanlah pertemuan ini sebagai usaha untuk merangsang kita belajar dan mengkaji dengan lebih mendalam, dengan guru-guru, dengan ustaz-ustaz, dengan orang-orang lain yang berilmu yang lebih baik daripada kita. Apa sahaja kebenaran itu kita ambil, itu milik kita. Kata Nabi pun pesan-pesan, al-haq dalatul mu'min, aina wajadaha iltaqatha. Kebenaran itu barang cicir orang beriman, mana saja dia dapatinya, dia menghimpunkannya, dia ambilnya. Begitulah sikap pendirian kita. Kebenaran itu kita usahakan untuk kita perolehi, ambil, untuk kita berpegang beramal dengannya, insyaAllah. Jemaah sekalian, mari kita akhiri majlis ilmu kita dengan doa dahulu. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabbihi ajma'in. Allahumma iftah alaina hikmataka wanshur alaina min khazaini rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma arhamna bil Qur'an waj'alhu lana imama wa nuran wa hudan wa rahmah. Allahumma dhakkirna minhu ma nasina wa 'allimna minhu ma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-laili wa atrafa an-nahar waj'alhu lana hujjatan ya rabbal alamin. Rabbana atina min ladunka rahmah wa hayyi lana min amrina rashada. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillah, itulah sedikit perkongsian pada malam ini. Dan sekiranya kalau ada yang ingin bertanya yang lebih khusus, di sini juga saya paparkan ya, nombor telefon dan juga Gmail dan juga Facebook. Tadi al-maklum, kadang-kadang saya tak begitu tumpukan kepada Facebook. Kalau ada WhatsApp terus saja ya, perkenalkan diri anda dan apa-apa persoalan atau perkongsian saya sangat alu-alukan.